Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Berita semasa bersama saya, Sahih Samsudin. Seorang pemandu lori dan seorang penganggur dipenjara serta disebat selepas mengaku bersalah di Mahkamah Session Kluang atas pertuduhan samun seorang warga emas di Simpang Renggam 25 Julai lalu. Tertuduh Muhammad Arif Muhammad Kasim dipenjara 5 tahun dan 2 sebatan. Manakala S. Kajintiran dipenjara 8 tahun dan 3 sebatan. Tertuduh secara bersama melakukan samun bersenjata terhadap seorang lelaki berumur 60 tahun di sebuah hotel di Taman Seri Indah Simpang Renggam pukul 7.40 pagi. Tertuduh membawa lari wang tunai kira-kira RM200 serta sebuah telefon pintar. Kedua tertuduh tidak diwakili peguam. Sebuah kereta yang diparkir di pekarangan Balai Polis Kota Kuala Muda Sungai Petani, Kedah terbakar. Komandan Operasi Pegawai Bomba Kanan 2, Mihat Jaapar berkata, kebakaran turut menjejaskan sebahagian bangunan Balai Polis berkenaan. Beliau maklumkan pihaknya menerima panggilan kecemasan pukul 7.24 petang semalam. Kereta yang 80% terbakar itu dipercayai milik salah seorang anggota balai tersebut. Kebakaran juga menjejaskan 12% struktur bangunan balai polis. Punca kejadian masih dalam siasatan. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Sultan Brunei Sultan Hassan Al-Bolkiah diberi sambutan negara di Istana Negara hari ini sempena lawatan 3 hari ke Malaysia bermula semalam. Keberangkatan baginda diiringi Raja Permaisuri Pengiran Anak Saleha pada pukul 11 pagi tadi. Baginda disambut Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Turut hadir Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof serta Menteri Kabinet. Istiadat sambutan di Padang Kawat itu dimulakan dengan nyanyian lagu kebangsaan Brunei dan Malaysia oleh Pancaragam Pusat Regimen Askar Melayu Diraja disusuli tembakan meriam 21 das. Baginda bersama Al-Sultan Abdullah kemudian menanam pokok simpur di halaman istana. Kedua pemimpin turut mengadakan pertemuan di Dewan Seri Maharaja antara lain menyentuh hubungan kedua-dua negara yang terjalin sejak sekian lama. Kerajaan Negeri Melaka akan menguatkuasa undang-undang serta mewujudkan garis panduan yang terperinci kepada pemilik haiwan ternakan yang dibiarkan berkeliaran di negeri itu. Exco Kanan Perumahan, Kerajaan Tempatan, Saliran, Perubahan Iklim dan Pengurusan Bencana Negeri, Dato' Rais Yassin kata, ia bagi mengelakkan insiden yang tidak diingini berlaku melibatkan haiwan disebabkan kecuaian pemilik. Selain itu, semua pemilik hendaklah memastikan haiwan peliharaan sentiasa terkawal dan tidak membahayakan keselamatan orang ramai. Beliau berkata demikian pada hari terakhir persidangan kedua, penggal kedua Dewan Undangan Negeri Melaka yang ke-15 di Dewan Undangan Negeri Air Keroh. Situasi semasa kes demam denggi di Perlis masih lagi membimbangkan. 29 kes baru dilaporkan bagi tempoh 23 hingga 29 Julai lalu walaupun mencatatkan penurunan sebanyak 11 kes berbanding minggu sebelumnya. Manakala bagi kumulatif kes terkumpul terus melonjak kepada 577 kes, Exco Kesihatan Negeri Megat Hashirat Hassan memaklumkan sehingga kini terdapat 58 lokaliti wabak denggi dilaporkan. 13 lokaliti wabak denggi masih lagi aktif termasuk 4 lokaliti hotspot denggi iaitu Taman Jali, Taman Melati Indah, Felkra Lubuk Sirih dan Taman Hijrah. Sebanyak 200 notis kompaun dikeluarkan kepada premis dan rumah yang mempunyai pembiakan Aedes. Penantian selama 24 tahun akhirnya terjawab. 730 penduduk Bandar Sungai Buaya, Hulu Selangor akhirnya menerima geran hak milik individu daripada Kerajaan Negeri Selangor. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syarif kata ia memberi kelegaan kepada pemilik selepas pemaju asal projek tersebut gulung tikar pada tahun 2008. Jelasnya selain Kerajaan Negeri, penyelesaian isu itu turut melibatkan usaha pemilik tanah, Murna Jaya Development Berhad, MJD Berhad dan Gabungan Badan Bukan Kerajaan Bandar Sungai Buaya. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan geran di pejabat MJD Berhad di Bandar Sungai Buaya. Berita semasa berakhir di sini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam Malaysia Medani.